Ni untuk Pak Ibrahim. Tengok ni. Town is Noah. Dah cat. Okay, pintu pun dah tukar. Ini itu berlubang kan. Pintu dah besar. Mosquito net. Okay. Okay, dalam dia lantai dah buat cushion. Tu sofa semua dah tukar cushion baru. Cantik. Dalam ni boleh muat ramai orang ni. Dari depan tu kan 2 orang. Sini boleh 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 orang boleh duduk. Kalau tidur atas ni boleh 2 orang okey lah. Kalau 3 orang tu sempit kan. 2 orang atas, 3 orang bawah. Ini boleh terus ni. Sebab ni boleh tarik tu. Ni sofa ni boleh sambung situ. Jadi king size lah penuh. Meja ni pun boleh turun ke bawah jadi katil. Aircon dah siap pasang ni. 12 volt punya aircon. Lepas tu ada tambah lampu-lampu sikit ni. LED. Okay, kabinet ada sebelah sini ada dua. Sini dua. Okay, ni pandangan bahagian atas dia lah. Sampai ke belakang tu. Induction cooker sini. Okay, lepas tu sinki. Dah tukar dia punya kepala part ni. Yang boleh extend punya. Okay, sebelah ni ada plug point. USB pun ada. Microwave kat atas. Ni Malaysia punya microwave. 220 volt. Storage kat sini. Peti ais ni. Bawah sinki pun ada storage satu. Lepas tu tepi pintu masuk ni. Ada storage. Atas dia ada switch. Ni main switch lah. Water pump lah, lampu lah, fan. Okay, ni storage dia tu. Oh, ni bateri. Bateri 8 cell 12 volt. Charger 100 amp. Eh, apa ni? Solar controller sini. Okay. Cantik dah lengkap lah. Solar panel pun ada. Sini pun boleh letak apa ni? Kasut boleh letak sini. Okay, toilet pun ada dah. Toilet baru bikin ni. Hari tu almari baju kita dah bikin jadi toilet ni. Okay. Oh, luas lah. Boleh tahan. Extend ni. Extend ke depan. Extend ke tepi. Potongkan minit sikit lah. Okay, dah jadi muat lah toilet ni. Baru fuel cam je nama dia. Nak mandi pun boleh kat sini lah. Buang air kat situ. Inilah vent fan. Ada lampu siap. Okay, ni dalam toilet dia. Ada shower sekali bang. Okay. Siapa-siapa minat dengan motorhome Toyota Noah ni, boleh datang dekat Karisma Shah Alam. Tapi Pak Ibrahim nak datang sekejap lagi. Kalau dia dah beli, tak ada chance lah. Siapa lambat tu. Seat depan dah tukar sofa dia. Layar ni, seat fabric baru. Bagus. Tu gear dekat sana . Okay, automatic. Reverse camera ada ke? Okay. Tu dia. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di episod seterusnya. Assalamualaikum.